dipelajari serta latihan industrinya menjadi titik mula minat Akif Mustaqim Aziz Syarudin, 23 tahun dalam dunia produksi siaran dan reka bentuk visual. Graduan Diploma Teknologi Kejuruteraan Komputer dari Institut Teknikal Jepun Malaysia, JMTI, berjaya menamatkan pengajiannya pada 2024. Dengan berlatar belakangkan TVET, JMTI memberi kelebihan besar kepadanya terutama dalam menguasai peralatan, sistem teknikal dan aliran kerja bidang penyiaran serta grafik. Berdasarkan kemahiran yang dimilikinya, Akif meneruskan kerjaya dan melangkah jauh hingga terlibat dalam beberapa acara berskala besar. Antaranya termasuk PUBG Mobile Global Championship 2024 di London, Predator League 2026 Malaysia Grand Finals, ASEAN Youth 2025 dan dashing PUBG Mobile Cup. Setiap pengalaman ini mengasah skill dan kemahirannya membentuk Akif menjadi antara tenaga muda yang menyulah dalam industri penyiaran dan isukan. Teruskan mencari kemahiran yang mengangkat nilai diri. Setiap langkah kecil hari ini membuka pintu besar pada hari esok untuk membina kehidupan dan kerjaya yang lebih baik. Pemain dia di cuba melakukan serangan air di peluang mereka. At kurang-kurangnya. Ya, kembali menonton borak sini dan seperti yang dijanjikan, Betul. kita nak memperkatakan tentang perkasa kerjaya melalui persijilan kemahiran Malaysia ataupun SPKM. Kita selalu dengar SPM, STPM. Uh, STPM eh, STPM ya. kan. Ini ada SPKM iaitu persijilan kemahiran Malaysia. Jadi kita nak belajar pasal benda tu. Jadi kita bersama dengan graduan ya. TVET sendiri iaitu Akif Mustaqim Azli Sharudin. Ya. Wow, selamat datang ke borak sini, Akif. Oh, dengar tak ada tepukan tu? Oh, tak. Tapi di sebelah ni, saya nak memperkenalkan agak macam tengok lah. Okey ya. <laughs> dah dah nak tengok cermin. Dah nama pun sama. Nama pun sama. <laughs> ya, beliau ialah Dr. Muhammad Faizal Tukiran, Timbalan Pengarah Pengurusan Latihan Pusat Latihan Pengajaran dan Kemahiran Lanjutan SIAS. Ya, yeah. kasih. termasuklah a uh, pengerusi Persatuan Faizal. <laughs> Saya sebagai timbalan pengurus guru sini. Okay, okay. Kita bertemu hari ini ya, alhamdulillah. Okay. Akif. Kita mungkin nak berkenalan dengan Akif dululah. Cerita mengenai seorang graduan yang berjaya baru berusia 23 tahun dah pun pergi macam-macam negara dan pun mendapat pelbagai pengiktirafan. Jadi mungkin boleh ceritakan sedikit latar belakang Akif sendiri. Bagaimana bermula minat dengan TVET ni juga? Katanya pelajar cemerlang dekat sekolah. Ha. Okey. Baik, Assalamualaikum. Uh, uh, nama saya Akif lah. Okay. Saya bermula uh, minat dengan debat ni um, sebenarnya asal daripada sekolah menengah lagi. Okey daripada sekolah menengah saya um, belajar apa panggil student science sebenarnya student science, science. computer. Okey. Dan uh, um, awal saya nak ambil uh, bio tapi um, dikatakan masa tu uh, IT dibuka hmm. science computer. Hmm. Jadi saya berminat dengan IT saya ambil IT. Hmm. And then uh, sampai lah ke SPM saya dapat result yang cemerlang untuk IT. Uh, saya ada apply di universiti-universiti lain juga. Hmm. Cuma um, dalam universiti tersebut ada bidang yang saya minat dan juga ada bidang yang tak minat. Tapi saya ada cegu uh, cikgu, uh -huh. dia perkenalkan saya kepada Tibet. Ah. Uh. Uh, dia perkenalkan saya kepada Tibet, saya macam tanya, Tibet ni ada apa? Hmm. Dekat JMTI. JMTI lah. Tanya cerita, dekat JMTI ni ada apa? Saya uh, waktu diperkenalkan ada kursus saya uh, mekatronik, ada komputer, ada uh, bahagian elektronik, uh, ada juga bahagian pembuatan, pembesenan. uh, uh, uh hmm. Jadi bila saya kata oh nice juga kan. Saya kata ada uh, punya kos ni bukannya kos-kos yang biasa. Oh jawab kat cikgu tu nice juga cikgu. serius serius. Sebab lepas tu saya apply lah di Tibet. Uh. Saya apply di Tibet dan situlah bermulanya saya bermain uh, dengan uh, kos Engineering. Ah. Computer Engineering Ya, yeah. Yeah. maknanya dia bertukar haluan sedikit lah ha, Kalau tidak, nampak sedikit. jalan tu Pada ke uh, saiz komputer Ataupun uh, saiz komputer ni mostly banyak kepada software punya programming uh -huh. lah kan? and, and sebenarnya bapa saya pun min, uh, nak suruh saya jadi cyber security punya orang lah hmm. uh, Tapi bila saya pergi ke Computer Engineering ni dia mengubah, mengubah haluan saya dan juga mengubah minat saya sebenarnya. Hmm. Ah terus hilang minat dekat yang <laughs> terus hilang. Lari <laughs> terus. Ah. Ha. Ha. Ah, pastu bila saya pergi dekat computer engineering ni uh, terus ke uh, belajar, banyaklah dia bagi saya kemahiran-kemahiran uh, skill dia tak lebih kepada ah uh, sebenarnya dia 30% je kita belajar secara ni lah buku macam teori terus, teori teori. Hmm. And then 70% ni lebih kepada praktikal. Kita lebih yes. kepada untuk kemahiran tu. Itulah, Itulah Tibet Tibet lah. hmm. hmm. lah, sebenarnya. Sebab tu kita nak beralih kepada Dr. Faizal kita. Uh, kita nak tanya doktor tentang apa yang disebut oleh Tibet itu. Uh, kita selalu tahu Tibet, Tibet, Tibet hmm. kan. sebagai pemacu pembangunan bakat negara. Yeah. So apa sebenarnya Tibet dan bagaimana ia membantu kejayaan anak muda? Okay. Terima kasih Faizal. Sama nama. <nung> So secara Confused umumnya lah, secara umumnya <laughs> TVET ataupun pendidikan dan latihan teknikal dan vokasional yang kita selalu dengar tu merupakan uh, satu proses pembelajaran dan latihan yang dia memberikan penekanan dan juga fokus kepada dua elemen utamalah. Hmm. Satu adalah berteraskan kepada pekerjaan hmm. dan yang keduanya uh, melibatkan ataupun dia memberi tumpuan kepada uh, praktis in, apa ni industri praktis hmm. ataupun amalan-amalan industri. Yeah. So daripada situlah sebenarnya dia, dia akan mencorakkan program dan juga latihan-latihan TVET -latihan, uh, ini berasaskan hmm. kepada standard pekerjaan yang tertentulah. Mm -hmm. Then uh, sebab tu dalam konteks sijil uh, persijilan Kemahiran Malaysia yang kita sebutkan SPKM tadi ni. So kita memberikan penekanan kepada uh, latihan latihan yang berteraskan kepada uh, kita panggil NOS, National Occupational Skill Standard. Yeah. ataupun uh, standard kemahiran pekerjaan kebangsaan. Yeah. So yang menjadi tunjang ataupun teras kepada pelaksanaan latihan. Hmm. Kita ada lebih daripada 2000 nos hmm. yang meliputi tahap 1 sehingga tahap 5. Hmm. Dan untuk makluman setakat ini kita ada lebih daripada 1000 uh, institusi TVET ataupun kita panggil sebagai pusat bertauliah yang uh, ditauliahkan ataupun diakreditasi oleh Jabatan Pembangunan Kemahiran Kementerian Sumber Manusia hmm. untuk melaksanakan program-program di bawah persijilan kemahiran Malaysia. Hmm. So kita ada uh, apa ini, institusi latihan seperti Institut Kemahiran Belia Negara hmm. uh, Institut Latihan Jabatan Tenaga Manusia ataupun sekarang dikenali sebagai uh, ATTEC JTM hmm. Institut Kemahiran Mara termasuk juga yang uh, adik Akif tadilah lah hmm. JMTI oh, JPM Malaysia Teknik jadi yeah. so, dari segi rangkumannya pelaksanaan TVET ini adalah dalam ekosistem TVET ini dia menyeluruh yeah. daripada semua pelbagai bidang bidang tadi disebutkan bidang-bidang yang konvensional sampailah kepada bidang-bidang uh, tujuan baru hmm. termasuk juga macam disebutkan tadi Cyber Security uh, hmm. EV dan sebagainya jadi so, kita ada pelbagai Okay. program yang ditawarkan melalui program yeah. TVet uh, di dalam uh, sistem sijil kemahiran Malaysia Ini masa depan. Ya. Yeah. Inilah future. Betul. Inilah future. Dan Betul. Uh, satu uh, peranan Akif iaitu sebagai graphic designer dan juga broadcast ah uh, kreatif. Hmm. So mungkin Akif boleh cerita peluang-peluang uh, pekerjaan yang ada selain daripada uh, tanggungjawab Akif sendiri sebagai graphic designer dan juga broadcast kreatif ni. Okey, untuk graphic designer ni sebenarnya okey, untuk TVet lah kan. Uh -huh. Asal daripada TVet ni adalah kemahiran kepada IT untuk saya punya bidang lah iaitu bahagian uh, computer engineering. Okay. Kita boleh juga pergi bahagian cyber security, kita bahagian programming, and then kita ada juga untuk technician, ada juga uh, berapa yang berkaitan dengan IT sebenarnya kita boleh keluar dan boleh cari sebab IT ni dalam bidang IT di uh, Malaysia banyak diminta uh, bagi setiap industri-industri dekat Malaysia juga sebab tak ramai orang boleh pergi kepada bidang IT di hmm. uh, bahagian uh, company dinin inilah. Untuk bahagian saya uh, as a graphic designer, hmm. saya belajar pada sem satu lagi iaitu multimedia. And then uh, pada awal juga saya pun ada belajar beberapa skill di apa uh, uh, DTI untuk uh, bahagian uh, technician. Hmm. And dari situ saya terapkan pada uh, saya punya kerja untuk graphic designer dan juga buat casting dan membuatkan saya boleh mencapai tahap saya seterusnya lah. Ya. Yeah. Dan uh. dan sebenarnya tak tepatlah doktor kalau kita nak katakan TVET ini hanya untuk mereka yang tercicir yeah, dekat sekolah. Yeah. Tidak eh. Tidak. Tidak. Ah. Sebab tu kita sebutkan dalam ekosistem TVET kita ni sebenarnya dia uh, terbuka aksesnya tu uh, secara meluas. Sama yeah. ada kepada pelajar-pelajar cemerlang maupun kepada pelajar-pelajar yang biasa yang ada. Jadi sebab kita ada dalam ekosistem uh, TVET kita itu daripada tahap 1 sehingga tahap 5 dalam persidangan kepada Malaysia yang boleh diikuti oleh semua Betul. pelbagai lapisan apa ni, pelajar. Lah. Ya, tentang sasaran 35% tenaga mahir menjelang 2030 ini, adakah ini satu sasaran yang realistik dan bagaimana SPKM boleh menyumbang? Okey, uh, saya ingat saya sangat yakin dan optimis bahawa uh, kadar yang kita uh, sasarkan untuk mencapai 35% itu adalah satu kadar yang ataupun uh, sasaran yang realistik hmm. sebab uh, kalau kita tengok trend seperti yang kita bincangkan tadi trend untuk kemasukan ke program-program TVET sebenarnya uh, dia meningkat daripada hmm. tahun ke tahun kalau ikutkan uh, sasaran yang ditetapkan oleh kerajaan untuk capai 53 uh, 55% mm -hmm. uh, lepasan SPM untuk masuk mm -hmm. TVET sekarang kita dah mencapai 53.56%. Mm. So maknanya kita uh, ada sedikit lagi ruang untuk kita terus tingkatkan mm. uh, akses dan juga peluang untuk kemasukan ke program-program TVET khususnya melalui uh, sijilan kemahiran Malaysia uh, kita. Dan uh, untuk itu seingat uh, menerusi sistem sijilan kemahiran Malaysia kita mempunyai pelbagai uh, mekanisme dan juga pendekatan kita yang kita gunakan untuk kita mm. memperluaskan exciting termasuklah satunya kita ada institutional base mm. di mana yang kita sebutkan tadi itu, dan yang kedua kita ada industri base yang mm. kita laksanakan berdasarkan kepada pelaksanaan menerusi syarikat-syarikat uh, ataupun industri di luar menerusi program-program seperti ekonomi dalam industri dan mm. sebagainya so selain daripada itu kita juga memberi penekanan yang terkini kepada program-program dalam bentuk micro credential mm. yang memberi ruang dan juga peluang kepada segenap lapisan masyarakat tak kira apa juga uh, peranan mereka itu untuk kita menceburi uh, dalam bidang TVET ini jadi maknanya akses untuk program-program TVET itu meluas dan yang keduanya pula dengan kerjasama dan juga uh, penibatan industri. So di peringkat JPK khususnya kita ada apa yang kita namakan sebagai industri lead body hmm. yang mana kita bekerjasama dengan industri untuk kita membuka ruang kerjasama yang lebih besar. Uh, Perancangannya bersama dengan uh, industri seterusnya memberi ruang untuk peluang-peluang pekerjaan yang lebih uh, apa ni uh, progresif di situlah. Hmm. Dan daripada situlah saya ingat kita akan uh, dapat Uh, mencapai insyaAllah sasaran 35% itu seperti mana Syukur. yang disasarkan Syukur. oleh kerajaan. Alright, alright. Jadi uh, banyak benda yang kita boleh explore dalam TVET ni sebenarnya. Yeah. Antaranya adalah uh, broadcast lah, industri broadcast seperti hmm. yang Akif Ceburi. Jadi mungkin Akif boleh share dengan penonton borak sini antara uh, bagaimana latar belakang TVET ni boleh membantu uh, Akif faham workflow dalam technical industri broadcast ini sendiri. Hmm atau untuk macam saya cakap tadi lah sebab mm -hmm. kita ada 70% bahagian uh, praktikal. Mm hmm. Benda tu membantu saya daripada uh, mengadakan uh, apa masalah industri yang sebenarlah. Mm -hmm. Bila contoh macam yang sebelum ni saya pernah ke luar negara untuk uh, melakukan buat casting di London. Mm -hmm. uh, sebab benda ni dihantar oleh dari, daripada kumpuni saya untuk saya mengadap sendiri saya seorang bersorangan dan juga tiada bantuan daripada orang lain okay. untuk bersama dengan uh, tim team di luar negara. Show, lah bukan one issue. Oh. Saya dimasukkan dalam satu tim yang oh. berbeza orang, okay. berbeza negara. Ah okay, uh, jadi tak bahak tak tak kenal. Tak kenal, hmm. tak kenal, hmm. tak faham bahasa dia. Oh, oh, oh. Okay. So bila kita di sana kita kena apa panggil uh, hidup sendiri. Ya. Yeah. Ya, yeah, jadi dengan apa yang saya belajar daripada debat ya uh, apa yang kemahiran sebab saya bersyukur sangat benda ni sebab bila kita dah pernah buat, kita tahu benda tu masalah dekat mana. Hmm. Kita boleh cari dia punya detail, dia punya apa masalah dia punya isu dia tu and then kita boleh fix on the spot tapi kalau contohlah kan kita ni just belajar secara teori dan tiada praktikal teori tu tak ke mana betul dan itu satunya saya tengok kelebihan untuk kemahiran bersosial pun juga diletakkan dalam begitu kan mana-mana boleh betul betul kira kita ni bila dah ada kemahiran ni campaklah mana-mana boleh hidup janji hmm. beli hidup tu je yang penting sebab yeah. apa pengalaman tu sebenarnya pengalaman dekat belajar dekat TVET ni bagi saya lah sebab kemahiran kemaira ni tak semestinya tempat-tempat lain ada lah sebenarnya kita kalau kita pergi belajar kalau saya pergi contohlah kan kita nak cerita kita pergi TVET kita belajar praktikal and then kita diserap masuk untuk belajar intern hmm. tak semestinya internship tu kita belajar lagi hmm. tak kita tak disuap kita masa itulah skill-skill kita akan diguna pakai. Hmm. Sebenarnya sebab itulah orang kata antara pelajar-pelajar TVET ni uh, antara pelajar yang di uh, minati hmm. oleh uh, peringkat kilang dan juga industri sebab hmm. dua orang ni dah ada kemahiran dia orang sendiri. Ya, yeah. menujuk. Uh, maknanya je. permintaan akan jadi tinggi. Betul. Ya, yes. yeah. dan uh, SPKM uh, dilaksanakan uh, oleh lebih seribu pusat TVET. Jadi doktor, bagaimana JPK memastikan kualiti ini konsisten? Okey. Uh, satunya seperti yang kita sebut uh, tadi lah dan juga yang adik Akif sebutkan tadi itu. dari segi pelaksanaan uh, program-program TVET ini, uh, secara rangkumannya 70% uh, peratus adalah memberi pendekatan kepada aspek uh, praktikal dan selebihnya tu aspek-aspek teori yang perlu berkaitan dengan bidang-bidang tu dan uh, secara spesifik dalam pelaksanaan program sijil kemahiran Malaysia ataupun SPKM ini sebenarnya kita dikawal selia di bawah uh, akta pembangunan kemahiran kebangsaan ini, ataupun akta 652 yang mana uh, akta ini menjelaskan dari segi pelaksanaan pelaksanaan program-program di bawah Presiden Kementerian Malaysia itu termasuk daripada uh, petualihan ataupun akreditasinya kemudian dari segi kawalan kualiti pelaksanaan programnya penilaian sehinggalah kepada persijilan. Jadi semua itu dah terangkum di dalam uh, akta 652 yang menjelaskan kepada perkara tersebut dan secara spesifiknya kita telah pun bangunkan bersama dengan pihak uh, akreditasi MQA. Uh, yang kita namakan sebagai code of practice for weight program accreditation hmm. ataupun copta yang menjelaskan tentang kriteria elemen-elemen yang perlu ada untuk suatu program uh, tvet itu ikuti. Hmm. Jadi maknanya dari segi kawalan kualiti itu memang telah pun kita ada satu kawal selia yang jelas, uh, direction yang jelas dan juga dari segi kriteria-kriteria yang jelas yang perlu diikuti oleh institusi tvet ini conform hmm. konsisten. Insya-Allah yeah. konsisten. Tapi ada satu lagi uh, nama apa ni satu pembangunan ni Jus Sias C I A S T. Ya. So Sias ni uh, adalah disebut sebagai nadi pembangunan tenaga pengajar TVET. Hmm, okay. So uh, apa sebenarnya Sias ni kalau kita boleh share doktor. Okey. Uh, tadi kita sebutkan bahawa kita ada seribu institusi TVET uh, dalam ekosistem TVET kita. Dan uh, SIAS ini merupakan satu-satunya institusi yang memberi penekanan kepada pembangunan tenaga pengajar dan juga pembangunan kompetensi. Orang yang mengajar? Ya. Yeah. Oh, so, okay. maknanya kita menyumbang kepada pembangunan uh, kompetensi untuk pengajar-pengajar TVET daripada semua institusi TVET yang menetasi uh, kementerian, awam ataupun swasta. So uh -huh. itu penekanan yang kita berikan uh, di, di SIAS. Lah. Okay. Dalam usaha Malaysia nak mengejar standard uh, TVET antarabangsa, Sejauh mana keupayaan Sias melahirkan tenaga pengajar yang bukan saja kompeten tetapi mampu memindahkan teknologi baru? Okey. Hmm. Dari segi uh, operasi utama di peringkat Sias, uh, kita memberi penekanan kepada pembangunan tenaga pengajar yang diperlukan oleh uh, institusi, institusi TVET. Hmm. Dalam masa yang sama, uh, seiring dengan keperluan dan juga perubahan teknologi semasa, hmm. kita juga memberi penekanan kepada pembangunan kompetensi pengajar-pengajar sedia ada. Hmm. Okay. So maksudnya kita ada pelbagai program-program. Antaranya kita ada program uh, RUP. Bagi hmm. RUP, uh, reskilling and upskilling program uh juga kita ada peronokan kepada program-program uh, bidang tujahan baru hmm. selari dengan aspirasi dan juga polisi semasa kerajaan hmm. so yang itu kita namakan sebagai new emerging technology so program-program yang uh, memberikan high growth value kepada hmm. uh, negara dan kemudian dalam masa yang sama untuk peningkatan kepada kompetensi tenaga pengajar kita ada program-program yang memberikan penekanan kepada uh, kita namakan sebagai program uh, kemahiran tertinggi ataupun KMT hmm. kepada pengajar pengajar sedia ada sehinggalah kepada peringkat master trainer hmm. so uh, yang ini kita rangkumkan untuk kita buat pelaksanaan secara menyeluruh dan dalam masa yang sama sebenarnya kita memberi penekanan kepada program-program antarabangsa yeah. sebab tu kita sias kita juga memberikan penekanan kepada program-program antarabangsa termasuk program-program seperti uh, technical training program TCTP NTC yeah. uh, kemudian bimbiaga dan sebagainya yang mana pengajar-pengajar kita akan terlibat dalam pembangunan uh, tenaga pengajar dan juga uh, apa ni industri hmm. dalam negara-negara termasuk juga negara-negara luar yeah. khususnya so okay. bukan saja dilaksanakan program itu di SIAS, tapi dalam masa yang sama pengajar-pengajar kita juga ada sebahagiannya juga akan pergi kepada negara-negara luar untuk memberikan latihan-latihan yeah. latihan. peluang dah dibuka hmm. laluan tu dah ada uh, yeah. jadi ini adalah satu laluan yang anda mungkin boleh pilih ya. uh, untuk anak-anak juga. Betul. Untuk kita memilih TVET dan juga uh, memilih kerjaya dalam laluan SPKM. Ya, betul. Ya. Teori itu memang memberikan kita ilmu tetapi TVAP membuatkan langkah itu lebih jauh. Yeah. Ya. Jadi, antara contohnya adalah Hakim Mustaqim Azli Syarudin. Terima kasih banyak sebab sudi bersama yeah. kami di borak Sini. Dan terima kasih Dr. Muhammad Faizal Tokiran yeah. yang sudi juga memberikan sedikit info mengenai yeah. TVAP. Di bawah sana, itu, kalau anda nak dapatkan maklumat, talian pun ada, website pun ada, betul. segala, Facebook, Instagram, semuanya ada di bawah sana. TikTok pun ada juga. Konten Adik. nak tu buat ke? bukan. <laughs> Boleh nanti kita bincang. Buat sama-sama The Faisals. Kita dapat okay. yang seketika kembali selepas ini. Ada cerita TVET lagi. Ya, betul. Kita bersama kami uh, di Borak sini. sini. Okey, uh, bila meeting Faisal?